Di setiap universiti, terdapat komuniti yang penuh warna, pelbagai pemikiran, kepercayaan dan budaya. Namun, apa yang terjadi apabila kata-kata yang sepatutnya menyatukan, sebaliknya digunakan untuk memecah belah? Setiap kata-kata yang kita ucapkan mampu mengangkat semangat, memberikan inspirasi atau mengguris hati. Pilihan adalah di tangan kita. Saya tak pernah terfikir bahawa kata-kata boleh begitu menyakitkan, sehinggalah ia dilemparkan kepada saya. Ia membuatkan saya merasa seperti asing untuk ada dekat sini. Bersama-sama, kita mewujudkan kampus yang berkembang dengan perpaduan, kefahaman dan syarat dengan rasa hormat. Katakan tidak kepada ucapan kebencian.